Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So, sekarang ni kita dah masuk topik yang terakhir untuk modul yang pertama adalah kita nak tengok uh, antara perkara wajib yang kita kena update setiap hari, yang kita kena monitor setiap hari adalah kita punya uh, laporan harian ataupun daily report. So, daily report ni kenapa saya uh, letakkan Salah satu topik yang saya kongsikan adalah sebabkan uh, Kebanyakan klien-klien uh, saya ataupun orang yang belajar Facebook Ads dengan saya Dia run iklan tapi dia hanya bergantung uh, performance campaign dia ke, Kepada uh, data pada Facebook Ads sahaja Maksudnya dekat Ads Manager tu Dia hanya bergantung kepada tu sahaja Kadang-kadang apa yang boleh berlaku adalah Data yang kita dapat daripada Ads Manager tu Dia tak tepat, dia tak sama dengan uh, actual data yang kita ada ok, maksudnya kat sini kadang-kadang uh, dekat ads manager tu uh, data yang ditunjukkan uh, terlebih data ataupun tak cukup data tak tally dengan berapa uh, whatsapp yang masuk uh, itu memang kemungkinan yang biasa terjadilah alright, so macam mana kita nak dapatkan actual data macam ni kita nak tahu campaign kita ni tengah loss ke tengah rugi setiap hari atau setiap minggu setiap bulan jadi benda yang paling basic tuan-tuan kena ada adalah uh, laporan secara harian lah maksudnya data data harian tu memang wajib kita collect setiap hari data tu adalah data jualan dan data kita spend ataupun kita berbelanja kepada iklan so kita nak tahu setiap hari kempen uh, kita ni profit ataupun kempen kita berada dalam keadaan loss rugi right So, kenapa sales team ni dia kena kena hantar daily report pertamanya? Of course lah, kita nak mengukur prestasi mereka ni secara harian, mingguan dan bulanan. Okay, kita nak tahu dalam sebulan tu uh, hari apa yang minggu yang minggu ke berapa yang biasanya performance team baik. Ha, so bila kita ada data ni, kita tahu lah waktu a uh, sale tengah tak okey bulan tu apa kita nak buat seterusnya. Alright, yang kedua of course kita nak record data jualan So kita nak tengok Wajib juga daripada data-data yang sales team ni update Kita nak tengok, kita nak analisa data untuk tambah buy-add Contohnya, katakanlah tuan-puan tuan tak menjual satu jenis produk Ataupun uh, tuan-puan jual produk yang ada variasi Contoh, tudung ada variasi designnya Baju ada variasi warnanya Okey, skincare ada variasi tone colournya Okey, kalau skincare tuan puan jual ada package-package uh, yang tuan puan nak tahu mana yang perform baik. Jadi uh, sales team dia perlu dan wajib untuk update uh, report ni setiap hari supaya kita tahu bila kita dah run campaign tu produk apa yang laju jalan, produk apa yang slow. Jadi kita boleh buat penambahbaikan untuk campaign-campaign seterusnya. Katakanlah. Pada bulan pertama Kita jual semua produk Kita ada 5 produk Kita jual semua produk Okay Tapi lepas sebulan kita run campaign Kita tengok produk A dengan produk B je Yang uh, performance nya baik So kita boleh fokus Untuk kita scale up Pada Produk yang laju menjana keuntungan Jadi produk-produk yang lain Boleh Dislowkan Ataupun uh, Boleh dihentikan terus Kalau memang tak membawa kepada uh, Profit lah Ha, itu dah masuk ke ada, uh, point nombor yang keempat. Yang kelima, kita nak bantu marketer untuk mengukur prestasi iklan yang sedang berjalan. Uh, so, sebagai marketer, uh, saya sendiri sebagai marketer, saya nak, nak kena tahulah bila kita spend sehari, kita spend RM100, uh, RM200. Ringgit, ringgit. So, bila kita spend banyak tu, berapa return sehari? Adakah kita spend 100 tu boleh dapat sale 300 balik, 500 balik? So, kalau tak boleh... Ha macam mana? So kita nak tahu juga bila kita spend 100 tu berapa leads yang betul-betul masuk kepada sales team. Yang tu kita nak kena tahu juga. Kadang-kadang data daripada Ads Manager saja tu tak cukuplah untuk kita ha, mengukur prestasi keseluruhan kempen. Ha, so kalau data daripada ha, Ads Manager saja kita tahu prestasi iklan secara keseluruhannya. Ha, tapi untuk kita uh, kenal pasti performance uh, keseluruhan kempen, data daripada sales team sangat membantu uh, untuk orang yang buat iklan ni dia buat decision lah uh, sebab mereka ni buat decision making mengikut data yang kita provide itu adalah keperluan uh, untuk uh, isi data setiap hari Okey, macam apa apa je yang kita perlu ada dalam kita punya daily report ni data apa je yang kita nak kena ada ini adalah ciri-ciri data yang kita kena collect setiap hari lah so tak semua data kita perlukan kita hanya perlukan raw data saja jadi daripada raw data tu data asli tu kita boleh formulasikan kita tengok metric-metric tertentu untuk kita measure untuk kita mengukur keberkesanan iklan ataupun kempen yang tengah berjalan yang pertama Uh, uh, ciri ciri-ciri report tu adalah mestilah memudahkan sales team untuk menghantar tepat pada waktu. Kebiasaannya lah, kebiasaannya macam saya sendiri memang mewajibkan uh, semua sales team untuk menghantar report pada jam 10 pagi. Katakanlah uh, report untuk satu hari bulan, mereka akan hantar sebelum jam 10 pagi pada 2 hari bulan. Kat situ, uh, diorang just perlu update err uh, report yang simple sahaja. Ha, ada beberapa ada beberapa data sahaja yang dia orang kena uh, dapatkan. Contohnya di kena isi kita nak tahu tarikh, kita nak tahu berapa banyak lead yang masuk, daripada berapa banyak lead yang masuk tu berapa banyak closing dan dalam pada berapa banyak closing tu apa je produk yang di, yang terjual dan jumlah jualan. Okey, empat uh, empat uh, report ini saja dah cukup. Sebab apa? sebab kita tak nak so kita tak nak tahu berapa uh, closing rate kita tak uh, data sales team tak perlu isi berapa closing rate dia orang berapa average order value dia orang It, itu benda tu kita boleh formulasikan dalam kita punya uh, dashboard ataupun kita punya uh, excel nah, jadi sebab apa kena memudahkan sebab lagi mudah kita punya uh, daily reporting tu Lagi mudah untuk sales team ni orang isi So kita memudahkan kerja mereka So data-data lain yang kita nak tengok Macam uh, return on expense secara daily uh, Berapa AOV setiap hari Berapa closing rate mereka Yang tu kita boleh formulasikan lah yang kedua, itu nak masuk poin yang kedua, data yang tak perlu diformulasikan. So, jadi tuan-tuan kena kenal pasti dalam semua matriks yang kita nak baca tu, apa pun apa apa data-data yang raw, apa-apa data yang diformulasikan lah. so, yang nombor tiga, kita hanya memerlukan raw data sahaja. Okay. Untuk sales team, ni macam yang saya sebutkan tadi. Apa data yang nak kena ada dalam report? Yang pertama, tarikh mestilah wajib. Okay kita nak tahu berapa banyak bilangan leads yang masuk Berapa banyak pelanggan yang dia dapat close So, kita nak tahu contoh 10 leads yang masuk Dia dapat close 7 orang Atau bilangan produk atau package yang terjual Okay, so uh, boleh masukkan sekali satu lagi adalah jumlah jualan Tapi kebiasaannya saya yang tentukan uh, jumlah jualan ni saya dikira Uh, daripada bilangan produk atau package yang terjual ni tadi lah nombor 4 ni tadi saya formulasikan saya siap isi-isi ya, maksudnya setiap produk tu dah letak ada harganya so kalau dia katakanlah produk A terjual satu produk B terjual dua uh, adalah a uh, certain amount jualan yang uh, terkumpul uh, so tapi itu bergantung jumlah jualan tu boleh diletakkan dalam report dan boleh juga tak diletakkan dalam uh, report lah uh, bergantung kepada uh, kegunaan tuan puan Uh, untuk baca data ok so report ni kebiasaannya sama ada you boleh uh, suruh sales team direct isi dalam uh, dalam google sheet ataupun uh, boleh hantar secara raw dan isi secara manual lah jadi tak kisah apa cara sekalipun jadi benda ni wajib ada dalam uh, google sheet sebab apa saya nampak benda ni macam simple tapi kebanyakan uh, orang yang uh, terutamanya mereka yang baru lah uh, mereka tak ada pun tak ada pun kita panggil uh, daily performance punya uh, reporting, so, daily performance monitoring. So kita nak tengok bila kita ada benda ni secara harian, kita boleh tahu banyak benda so kita boleh tengok uh, um, kita boleh tengok performance secara harian kita boleh tengok performance secara mingguan kita boleh tengok performance secara bulanan adakah uh, pada hari ke-15 setiap bulan tu adalah kita uh, tim tonton ni dia on track ataupun uh, dah jauh daripada sasaran, so kita boleh restructure balik kita punya target, kita boleh susun balik itunya planning, so kalau tak ada reporting secara harian ni memang kita susah sikit lah untuk kita buat uh, decision lah Okey, ada dua report sebenarnya yang kita nak tahu. Satu adalah uh, daripada sales team. Yang kedua adalah daripada kita sendirilah, business owner ataupun orang yang uh, marketer lah, business owner. Kalau macam kes-kes uh, ada yang business owner, ada marketer dan ada sales team. Uh, jadi, tuan-tuan, business owner tu anda tahu anda wajib dapat report daripada marketer dan sales team. Ada juga business owner yang dia sendiri run iklan, jadi kita kat sini dia consider dia marketer lah. Ah so apa dia nak tengok uh, performance uh, apa tu performance uh, campaign tu secara keseluruhan dia uh, team sale kalau kita sembang pasal uh, ROAS pasal everything dia tak berapa nak faham jadi dia tak ada keperluan pun dia untuk tahu semua benda tu yang dia tahu adalah berapa banyak sale dia bawa masuk berapa banyak commission yang dia akan dapat setiap bulan tapi as a business owner uh, ataupun orang yang spend duit untuk uh, campaign yang sedang berjalan kita nak tahu uh, berapa jualan, berapa average order value, berapa return on expense, berapa profit setiap hari. So data yang uh, kita akan dapatkan tu dia lebih terperinci dan lebih lengkap lah. Okay. Okay, itu yang pertama. Yang kedua, kita nak mengukur prestasi bisnes uh, lebih dari tahap jualan semata-mata. Kalau macam sales team sebelum ni, uh, dia punya data harian tu, dia lebih kepada nak uh, mengukur prestasi jualan masing-masing. Dia tak, tak lebih daripada tu. Uh, sebab kita kita uh, dia orang ni just nak tahu berapa berapa jualan yang dia orang dapat dan berapa komisen yang dia dapat setiap bulan. Okey tapi tapi as a business owner orang yang mengeluarkan duit kita nak tahu amount yang kita spend tu adakah amount yang kita spend untuk iklan tu mendatangkan profit ataupun loss. Okey itu dah masuk poin yang ketiga sebab kita nak tahu the whole campaign tu berada dalam keadaan profit ataupun keadaan loss. Okey nombor 4 sebab uh, kita nak kawal perbelanjaan iklan. So bila kita tahu uh, berapa kita spend, berapa kita berapa return yang kita dapat balik. Jadi kita boleh control kalau keadaan dah makin loss on site uh, sales team dia orang tak nampak uh, company tengah loss ke profit sebab dia orang je bawa masuk duit. Dia orang tak tahu pun berapa yang duit keluar. Uh, kita as a business owner ataupun orang yang uh, spend duit dekat iklan ni kita tahu. kadang-kadang uh, sale tu banyak tapi spendingnya pun banyak. Ha uh, in the end of the day the whole campaign tu tak profit pun. Ha, jadi bila kita ada benda-benda macam ni uh, Kita tahu nak buat uh, decision Yang keduanya lebih fokus kepada data-data untuk marketing lah ha, Jadi kita tahu sama ada kita nak uh, naikkan bajet Kita nak slowkan bajet ha, Jadi kita tahu campaign Okay campaign ni kalau tengah profit boleh Kita nak scale up Kalau tengah loss mungkin kita nak uh, slow down sikit ha, Jadi bila kita tahu profit, loss uh, Setiap hari, setiap minggu, setiap bulan ni Kita boleh kawal ha, Jadi data-data ni penting lah Okey, apa yang nak kena ada dalam data ini adalah basic data-data yang kita kena baca untuk the whole uh, campaign. Untuk the whole campaign lah. Okey, ini adalah 10. Pertama kita tengok tarikh. Dekat dalam ni, kalau anda perasan, ada few je yang data yang uh, asli, yang raw data. So, pertama kita ada total leads. Berapa banyak leads yang masuk, berapa banyak jumlah pembeli dengan package-package yang terjual lah dan satu lagi jumlah jualan total sale lah total sale ni dia boleh jadi macam saya cakap tadi lah sama ada tuan-tuan uh, uh, jadi uh, kena isi secara manual ataupun boleh dikira melalui jumlah package atau produk yang terjual lah Dan lain-lain semua ni adalah formulated lah macam cost per leads ni kita dapat kira uh, daripada berapa kita spend dengan berapa banyak leads yang masuk Okay, data-data ni -data yang ni semua adalah formulated uh, so nanti formula-formula uh, setiap formula-formula uh, setiap data ni saya akan kongsikan dalam bentuk PDF dan tuan-tuan boleh download lah. Lah, boleh download uh, pada link yang saya kongsikan dalam video ni ataupun saya akan kongsikan dalam yang saya kongsikan dalam group support lah. So data-data ni penting untuk a uh, tuan-tuan kenal pasti uh, a kempen-kempen tu berjalan dalam keadaan profit ataupun loss. Okay, kita nak tengok total closing rate. Macam kita dah kira pada topik pertama tadi, kita dah kira kan berapa closing rate yang mampu dikawal. Katakanlah closing rate yang tuan-tuan target adalah 30%. Tiba-tiba untuk bulan tu total closing rate baru 20%. Jadi apa nak buat? Total AOV macam sama juga. Kita ada target AOV berapa. So kalau AOV terlalu rendah, apa Uh, perancangan tuan-tuan sama ada nak uh, wujudkan kempen yang lagi mahal ataupun nak ajar sales team untuk pandai upsell. Uh, ROAS ni macam, macam kita kira pada topik yang pertama tadi, adakah ROAS kita berada dalam keadaan profit ataupun berada dalam keadaan loss? Alright. Uh, COGS kita nak tahu berapa banyak kita kena keluarkan untuk the whole uh, product yang kita keluarkan. Okey, berapa cost per purchase? Uh, cost per purchase ni kita nak kena tahu. Sama juga benda-benda ni semua ada dalam kita balik-balik pada topik yang pertama tadi. Topik pertama tadi kita nak tengok uh, apa target sebelum kita start run campaign. So, bila kita dah ada target certain-certain numbers yang kita nak tahu uh, closing rate yang kita punya uh, sasaran closing rate, sasaran jualan sasaran AOV. Itu semua kita target. So, macam mana kita nak tahu campaign kita ni berada on track ataupun off track? Adalah melalui report yang kita hasilkan. So, setiap Uh, data ni dia menunjukkan problem pada setiap level iklan Contoh closing rate bila, kalau closing rate tak mencapai target apa isunya So bila closing rate tak mencapai target uh, Isunya adalah mungkin skrip jualan uh, sales team yang sales team gunakan tu tak betul-betul converting Itu kemungkinan yang pertama atau kemungkinan yang kedua adalah leads yang tuan-tuan provide kepada sales team itu tak cukup kualitinya. Awarenessnya tak tinggi. Dia bukan qualified leads. Ha so nanti uh, pada uh, modul ketiga saya ajar macam mana nak dapatkan qualified leads. Alright. Sebab tu kita kena tahu total closing rate. Yang kedua, katakanlah AOV pula yang tak mencapai sasaran. So katakanlah target AOV kita 150. Tapi the whole campaign bila bila keluarkan report total AOV yang tuan-tuan dapat adalah RM90 uh, tak mencapai target. Apa isu dia? Isu dia mungkin tuan-tuan hanya uh, banyak menjual package-package yang paling murah. Kat sini apa nak Audi buat? Ajar sales team untuk pandai upsell. Ha, uh, itu yang kita boleh buat. Alright. So itu adalah contoh-contoh kenapa kita kena ada uh, data ni pada kita punya daily reporting uh, sebabnya adalah kita nak tahu kat mana yang kita nak repair bila kita punya kempen tu tak mencapai target. Alright, so kadang-kadang uh, bila kempen kita tak tak capai target tu adalah disebabkan message dalam iklan tu tak betul. Jadi kat mana kita nak validate, macam mana kita nak sahkan Yang kempen kita ni lost sebab mesej dalam iklan tak betul Okay, matrix apa yang kita nak baca Itu yang pertama Mungkin kempen kita ni tak capai target disebabkan oleh uh, Team sales yang tak competent, yang tak berkemahiran Jadi matrix apa yang kita nak baca, data apa yang kita nak baca Untuk menyokong kita punya hujah yang katakan Kita punya kempen ni berada dalam keadaan lost disebabkan sales team Alright ada juga kadang-kadang kempen -kadang tu sendiri, uh, Kita run dalam keadaan lost disebabkan ah uh, produk tu sendiri tak berkualiti. Ha, jadi kat mana data yang menunjukkan ini adalah isu produk yang tak berkualiti. Okey, so jadi penting untuk uh, business owner ataupun orang yang run any campaign your business, uh, you kena tahu uh, semua data yang penting untuk kita monitor performance ah uh, kempen kita lah Alright Itu adalah tentang uh, report uh, Sebab apa pentingnya tuan-tuan kena ada report Itu lah kepentingan report lah So saya nak kongsikan contoh uh, report yang saya buat Untuk kempen-kempen yang saya jalankan lah Alright So ini adalah uh, marketing uh, report So macam kat sini kita monitor Ini contoh lah ni uh, Ini contoh Setiap hari kita monitor Uh, berapa kita spend, berapa leads yang masuk dan uh, semua ni kita nak kena tahu lah dan end of the day kita nak tengok hari tu profit ke loss, negatif ke positif alright, so ini contoh untuk semuanya lah so uh, ni team sales punya uh, daily performance uh, so kita nak kena measure Alright, so kat sini kita tengok kerja rate orang, berapa sale orang, berapa AOV, so ini contoh, so template ni nanti saya akan kongsikan uh, linknya tuan-tuan boleh copy dan jadikan sebagai panduan untuk daily reporting lah, untuk uh, sales team masing-masing alright, so itu sahaja untuk modul yang pertama modul yang pertama ni lebih kepada saya nak kongsikan tentang uh, macam mana persediaan kita lah sebelum kita run any campaign uh, facebook ads ataupun uh, yang pakai sales team lah So nombor-nombor topik pertama kita kongsikan apa numbers yang kita nak capai. Topik nombor 2 uh, kita kongsikan lebih kepada uh, pengi apa? Uh, pengiraan, lah. uh, pengiraan, persediaan, uh, topik ketiga Uh, dia lebih kepada Kita punya macam mana kita nak monitor uh, Nombor satu kita dah set target Topik ketiga Macam mana kita nak monitor target kita tu Capai ataupun tidak Okay so setakat ini sahaja Untuk modul yang pertama So, so lepas ni kita akan jumpa Modul yang kedua Modul yang kedua kita akan lebih uh, Detail untuk kita Belajar macam mana kita nak Buat uh, skrip jualan dulu Okay skrip jualan yang converting. Alright, kita jumpa pada modul yang seterusnya.